Let's enjoy. Yes, hello. Let's enjoy. Hello. Hello. Where are you now? We are at Taman Negara. Where is Taman Negara? Faham, that's right. So what are you going to do? What will you be doing after this? Do the canopy walk. Mm-hmm. And then after that, we're going to do rapid shooting. Okay. And then we're going to visit the orang asli video. Orang asli or orang hutan? Orang asli. What did you do yesterday? Like jungle walk. Oh, really? What did you do? Like jungle walk. You did a jungle walk? Uh-huh. So how was it like? Yeah, it's fun. Yeah. What's that? Very muddy. Yeah. So did you get yourself dirty? Yes, yes. Did you enjoy the walk? Yes. What did you get to see? The insect, scorpion, spider, termite. Snake? No snake? Okay. Tapi mengapa mereka beri kita orang. Yang bawah sana tadi yang kecil saja mengumpul di dalam diri seorang. Sebenarnya daripada suku kaum Batik. Ini yang ada di Taman Negara ni kaum Batik. Lepas tu yang dekat Bera belah sana belah sini tu ada yang Jago, Semak Duri, Semelah, Semak Duri belah sana. Adik tengok dulu tu. Kena belajar ni nanti. First there come a small. Yeah, not easy.
Okay, now they make the dark, yeah? Arrow. Moon! Hen. Hai lah Hen. Woi. No, no, no power, no power. Power enough. Bye bye. Bye. Lah, abis taruh cari. Bukan macam bau, macam dapat api, bukan nak lah. Tapi? Haa, sahaja ada dengan isyarat lah. Oh, dia mula. Dia mula. Dia mula. Dapat rasa lah. Berapa hari boleh cari? Dulu yang kata perempuan tu dia hilang di sungut dari Kudang Melapu tadi, dia turun dari Taman Jari dulu. Dia hilang dari seberapa ni. Dia ada di dalam kereta ni, dia ambilkan bawang batik ni, dia ambilkan bawang air tu. Dia buat ada tak korang? Dia buat muka dan bunuh dia makan mana dia makan lagi cukup. Dulu tu mana kita? Yalah, barang tak cukup. Dia barang tak cukup. Dia nak senangan, dia nak masuk. Kita nak order nak ikut. Sebab apa lagi? Main sendiri ya. Main sendiri. Kalau main sendiri nak kena ajak you orang. Ya. Ingat kalau dia orang Eh, tapi dia orang pun ada kalau macam masuk-masuk tak ikut track dasar panggil dia orang ajak dia orang. Ada. Ada juga. Kalau tak ikut track kira dia orang pun tak bawa lah. Ada tak kalau macam permintaan yang aneh-aneh nak pergi sendiri? Tak ada. Ikut. Ah, tak ada lah. Mana tahu. Tapi kalau permintaan yang aneh-aneh tu Jabatan Pilihan tak akan benar kan. Ah, inilah tu Mak Saleh Mak Saleh ni kan. Thank you.
Watch your step, Rehan.